Mahkamah Tinggi hari ini diberitahu, pengurusan Puan MDB melaksanakan skim paling licik dan jahat dengan mencuri jutaan dolar daripada syarikat pelaburan strategik negara itu. Cadangan Peguam, Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah, itu dipersetujui oleh bekas pengarah bukan eksekutif Puan MDB, Tan Sri Ismi Ismail, ketika disoal balas. Ismi bersetuju. Ahli Lembaga Pengarah BOD, Wan MDB gembira apabila diberi taklimat oleh bekas Ketua Pegawai Kewangan Azmi Tahir dalam mesyuarat BOD pada 20 Oktober 2014 bahawa dana syarikat yang dilaburkan akan dikembalikan dari luar negara. Bagaimanapun, kata Muhammad Syafiq, perkara itu tidak pernah berlaku dan BOD Wan MDB sebenarnya ditipu serta dikelirukan untuk mempercayai ia benar-benar akan dikembalikan, yang mana Ismi menjawab, ya.